Pernah tak anda terfikir, adakah cara kita belajar selama ni betul-betul cara yang terbaik? Hari ini kita akan tengok dua petak pendidikan yang sangat berbeza. Satu, jalan lurus yang dah ditetapkan untuk semua orang dan satu lagi yang bagi kita peluang untuk lukis laluan kita sendiri. Mana satu agaknya yang boleh bawa kita lebih jauh? Jom kita bongkar sama-sama. Tapi sebelum tu jom kita undur sikit dan tanya soalan paling asas, apa sebenarnya tujuan pendidikan? Adakah ia sekadar untuk penuhkan kepala kita dengan fakta-fakta ataupun untuk menyalakan api rasa ingin tahu dan kreativiti dalam diri kita? Jawapan kita pada soalan ni hmm ia akan menentukan segalanya. Okey, pada asasnya ada dua pendekatan utama dalam hal ni. Di sebelah kiri, kita ada kurikulum kaku. Ini ibarat laluan lebuh raya yang dah siap dibina. Semua orang kena lalu jalan yang sama. Di sebelah kanan pula, kurikulum fleksibel. Yang ni lebih macam kita diberi kompas dan peta, tapi kita sendiri yang tentukan jalan mana nak ikut. Nampak kan beza dia? Jom kita mulakan dulu dengan laluan yang kita semua dah biasa lalui, pendekatan tradisional atau kurikulum kaku. Inilah sistem satu saiz untuk semua yang dah lama diguna pakai dalam dunia pendidikan. Persoalannya, adakah ia masih relevan zaman sekarang? Dan inilah masalah utamanya. Bila semua orang dipaksa ikut acuan yang sama, ruang untuk berinovasi itu jadi sempit. Cuba bayangkan seorang pelajar yang minat gila dengan pengekudan, tapi terpaksa habiskan berjam-jam untuk subjek yang langsung tak kena dengan jiwa dia. Potensi sebenar dia tu boleh jadi terpadam sebelum sempat nak menyala pun. Jadi, apa alternatifnya? Nah, mari kita terukai satu laluan baharu yang makin mendapat perhatian, kurikulum fleksibel. Dan ini bukan setakat perubahan sikit-sikit, ya. Ia betul-betul mengubah cara kita pandang proses pembelajaran tu sendiri. Jadi apa sebenarnya kurikulum fleksibel ni? Fikirkannya macam inilah, destinasi atau matlamat pembelajaran tu sama untuk semua. Tapi, pelajar diberi kebebasan untuk pilih kenderaan dan laluan mereka sendiri untuk sampai ke sana. Ada yang mungkin nak sampai dengan buat projek video, ada yang melalui penulisan kreatif, ada pula yang buat penyelidikan mendalam. Intipatinya adalah kuasa pilihan. Macam mana kalau untuk tugasan sejarah, anda boleh hasilkan satu siri podcast? Bukan sekadar karangan. Atau untuk projek sains, anda boleh bina prototipe betul-betul. Bukan setakat jawab soalan dalam buku. Inilah fleksibiliti dalam tugasan, projek dan cara kita belajar. Ia terus menukar pelajar daripada seorang penerima pasif kepada seorang pencipta yang aktif. Okey, teori kita dah faham. Sekarang, jom kita tengok buktinya pula. Apa yang sebenarnya berlaku kepada pelajar bila kita bandingkan kedua-dua pendekatan ni? Percayalah, hasilnya mungkin akan buat anda terfikir sejenak. Tengok betul-betul perbezaan ni. Dengan kurikulum kaku, potensi kita rasa terhalang, kreativiti jadi terhad. Tapi bila beralih ke kurikulum fleksibel, potensi mula berkembang, kreativiti mula bercambah tapi cuba tengok baris yang paling penting sekali motivasi daripada rendah ia melonjak naik ini bukan setakat data tau ini adalah bukti macam mana bila kita beri kepercayaan segalanya boleh berubah kenapa motivasi tu boleh melonjak naik senang je sebab ia mengubah mentaliti daripada aku terpaksa belajar kepada aku nak belajar bila anda diberi peluang untuk teroka sesuatu yang anda betul-betul minat, ia dah tak rasa macam kerja sekolah. Ia rasa macam satu pengembaraan. Seterusnya, kreativiti. Sistem tradisional selalunya cari satu jawapan yang betul. Tapi sistem yang fleksibel ni pula ia meraihkan pelbagai cara penyelesaian yang kreatif. Ia seolah-olah bagi lesen pada pelajar untuk mencuba, untuk buat silap dan untuk cari jalan mereka yang unik. Dan dari situlah inovasi sebenar lahir. Dan ini juga membina satu lagi otot yang sangat penting, pemikiran kritis. Bila tak ada lagi jalan pintas atau arahan langkah demi langkah yang perlu diikut, pelajar terpaksa bergelut dengan cabaran. Mereka belajar untuk bertanya, menganalisis dan cari penyelesaian sendiri. Ini kemahiran yang tak ternilai harganya di dunia luar sana motivasi, kreativiti, pemikiran kritis, semua ni memang penting. Tapi kesemuanya ni sebenarnya membawa kepada sesuatu yang jauh lebih mendalam. Ia bukan lagi soal apa yang anda belajar, tapi ia tentang siapa diri anda sebagai seorang pelajar. Macam yang dinyatakan dalam sumber kami, ia memberi peluang kepada pelajar untuk membina identiti pembelajaran yang unik. Jadi kita nak ke mana lepas ni? jelas kita sekarang berada di satu persimpangan kita boleh pilih untuk terus guna peta lama yang seragam untuk semua orang atau kita boleh mula percaya pada pelajar untuk mereka melakar peta mereka sendiri bukti yang ada menunjukkan kuasa fleksibiliti inilah kunci untuk membuka potensi masa depan jadi, saya nak tinggalkan anda dengan satu persoalan. Kalau anda diberi kuasa untuk reka bentuk kurikulum yang paling ideal, sama ada untuk diri sendiri atau untuk generasi akan datang, macam mana agaknya rupa kurikulum tu? Pilihan apa yang anda rasa paling penting untuk ada? Masa depan pembelajaran mungkin bergantung pada jawapan kita semua. Fikir-fikirkanlah.